بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى بأثاره ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izin, taufik, nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, kita dapat bertemu pada malam ini untuk kita meneruskan majlis ilmu, iaitulah pada membahaskan berkenaan dengan hak Allah, iaitulah tauhid. Berdasarkan kitab Al-Qaulul Mufid ala Kitab Tauhid karangan Syekh Al-Allamah Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Baik, jadi kita sambung pada malam ini membahaskan berkenaan dengan Al-Qismu Thani, iaitulah pembahagian Tauhid yang kedua, iaitulah Tauhidu Al-Uluhiyah. Tauhid Al-Uluhiyah. Baik, kata Al-Syekh rahimahullah, wa yuqalu lahu Tauhidul Ibadati bi'tibarain, fabi'tibari idafatuhu ila Allah yusamma Tauhidul Uluhiyah, wa bi'tibari idafatihi ila al-khalqi yusamma tauhidul ibadah. Yusamma tauhidul ibadah. Baik, disebutkan tauhid ibadah dengan dua ibarat. Maka yang ibarat yang pertama disandarkan, yakni penyandarannya itu disandarkan kepada Allah, lalu dinamakan tauhid uluhiyah, yakni daripada al-ubudiyah, ini uluhiyah, min apa, ilah. Tauhid al-uluhiyah, yakni dinisbahkan penyandaran itu kepada Allah. Wa bi'tibari idafatihi ila al-khalqi yusamma tauhid al-ibadah. Dan ibarat yang berikutnya, ibarat kedua, yakni penyandaran kepada makhluk, iaitu dinamakan tauhid ibadah. Tauhid ibadah maknanya apa kita kata, pembahagian yang kedua ini kita sebutkan tauhid uluhiyah, ada dua nama, dan dilihat dua nama ini pada dua ibarat ataupun dua iktibar. Yang pertama, penyandaran kepada Allah disebut tauhid al-uluhiyah. Yang kedua, penyandaran kepada makhluk, iaitulah tauhid al-ibadah. Baik, kemudian kata Syekh, wa huwa ifradullah azza wa jalla bil ibadah. Makna tauhid uluhiyah, mengesakan Allah azza wa jalla dengan ibadah. Mengesakan Allah azza wa jalla dengan ibadah. Fal mustahiqqu lil ibadati huwa Allah ta'ala. Yang berhak untuk diibadahi, yang berhak untuk diberikan pengabdian, ibadah itu huwa Allah ta'ala, iaitulah Allah ta'ala. Qala ta'ala, kemudian Syekh tu bawa dalil. Firman Allah Ta'ala, "Dzalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil." Dzalika bi anna Allah huwal haqq. Kerana bahwasanya Allah itulah, kerana Allah itulah al-haqq, yakni penyembahan, pengabdian itu hanya Dia yang berhak ditujukan peribadatan.
dzalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Apa dia? Kerana Allah lah al-haqq, dialah al-haqq, yakni sembahan yang benar. Wa anna ma yad'una min dunihi al-batilu, dan apa yang diseru, apa yang disembah selainnya, min dunihi ay min dunillah, al-batilu, apa yang disembah selain Allah itu batil. Sebab itu kalau kita lihat Al-Imam Al-Hafiz Abul Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir Ad-Dimashqi Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, yang wafat pada tahun 774 Hijrah, ketika menghuraikan ayat ini beliau mengatakan, innama yudhiru lakum ayatihi litastadillu biha ala annahu al-haqq. Maknanya kita kena rujuk ayat sebelum tu. Ayat sebelum tu Allah Ta'ala cerita tentang qudrah, yakni kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita menukarkan siang dan malam. Allah Ta'ala yang mengurus waktu, menukarkan siang dan malam. Masa itu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pusingkan. Sebab itu Imam Ibn Kathir dia kata, innama yudhiru lakum ayatihi, sungguhnya Allah menzahirkan ayat-ayatnya, tanda-tanda kekuasaannya, litastadillu biha, untuk menjadi petunjuk, ala annahul haqq, bahawasanya dialah Tuhan yang benar, yakni ilah, sembahan yang benar. Annahul haqq, kata Ibn Kathir, al-mawjudul haqq, dialah yang Allah, Tuhan yang wujud, yang haq, yang benar. Al-ilahul haqq, sembahan yang benar. Wa anna kullama siwahu batilun, dan apa yang disembah selainnya semuanya batil, semuanya batil. Fa innahu al-ghaniyyu amma siwah, kerana sesungguhnya Allah itu maha kaya daripada selainnya. Maknanya dia tak berhajatkan kepada sekutu, dia tak berhajatkan kepada sahibah, dia tak berhajatkan kepada anak, dia tak berhajatkan kepada teman. Fa innahul ghaniyyu amma siwah wa kullu syai'in faqirun ilaih, kesemua makhluk, setiap segala sesuatu, faqirun ilaih, berhajatkan kepadanya. Lianna kullama fis samawati wal ardi al-jami'u khalquhu wa 'abiduhu. Kenapa? Karena seluruh yang ada di langit dan bumi semuanya adalah makhluknya. Wa 'abduhu, dan hambanya. La yaqdiru ahadun minhum ala tahriki dzarratin illa biiznih. Tiada seorang pun di kalangan makhluknya itu yang mampu untuk menggerakkan walau sebesar zarrah, melainkan dengan izinnya, dengan izin Allah. Walau ijtama'a kullu ahli al-ardi ala an yakhluqu dhubaban la'ajazu an dhalik. Kalau seluruh penduduk bumi berhimpun untuk mencipta seekor lalat, la'ajazu an dhalik, sudah tentu mereka tidak mampu, mereka lemah dan tidak mampu untuk membuat seekor lalat. Sebab itu Allah Ta'ala kata Imam Ibn Kathir, walihadha qala, sebab itu Allah Ta'ala kata di sini, dzalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batilu wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Demikianlah kerana Allah itu dialah al-haqq, yakni ilahul haqq, Tuhan yang disembah, satu-satunya yang berhak untuk disembah. Maksudnya ini Syekh Utsaimin kata fal mustahiqqu lil ibadah. Maknanya apa yang ungkapan Ibn Kathir tadi dirumuskan oleh Syekh Utsaimin dengan perkataan fal mustahiqqu lil ibadah. Sekali lagi kita buktikan apa yang diungkapkan oleh Syekh Utsaimin tak lari daripada tafsir ulama mu'tabar. Kan? Baik. Maknanya wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, maknanya sembahan selainnya
batil. Wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Dan bahawasanya Allah itulah dialah al-aliyyu. Al-aliyyu alladhi la a'la minhu. Yakni dia yang maha tinggi, yang tidak ada yang tinggi di atasnya. Dia yang paling tertinggi zat dan sifatnya. Al-kabir, itu juga makna al-ali, al-kabir. Huwa akbar, alladhi huwa akbaru min kulli syai', yang dia maha besar daripada segala sesuatu. Fa kullu syai'in khadi'un haqirun binisbati ilaih. Segala sesuatu itu adalah apa? Khadi'un haqir, sangat hina, sangat kecil jika nak dibandingkan dengan Allah Al-Aliyul Kabir. Jadi itu kita kata tafsir ayat tersebut yang dikemukakan oleh dalil itu dibawakan oleh Syekh Uthaymin, dan kita lihat apa yang disebutkan oleh Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah dalam tafsirnya. Baik, kemudian kata Syekh, wal ibadatu tutlaqu ala syai'ain. Baik, dan ibadah itu diitlakkan kepada dua perkara. Al-awwalu at-ta'abbudu bima'na at-tadhallul lillah. Bima'na at-tadhalluli lillah. Yang pertama, at-ta'abbud. Maknanya apa? At-ta'abbud maknanya perbuatan, ibadah. Makna at-tadhallul lillah, maknanya merendahkan diri, menghinakan diri kepada Allah. Dengan apa? Bi fi'li awamirihi, dengan melaksanakan perintah-perintahnya, wajtinabi nawahihi, dan menjauhi larangan-larangannya, mahabbatan wa ta'ziman, dengan penuh kecintaan dan penuh pengagungan. Ini yang pertama, makna ta'abbud ibadah itu maknanya at-tadhallul lillah, menghinakan diri kepada Allah Azza wa Jalla bi fi'li awamirihi, dengan melaksanakan perintah-perintahnya, wajtinabi nawahihi, dan menjauhi seluruh larangan-larangannya, mahabbatan wa ta'ziman, mesti kena ada kecintaan dengan kecintaan dan pengagungan, wa ta'ziman, yakni penghormatan, pengagungan. Al-thani, yang kedua, al-muta'abbadu bihi. Al-muta'abbadu bihi maknanya ibadah itu sendiri, yakni yang merujuk kepada apa yang at-ta'abbudu, yang pertama tadi at-ta'abbud, kita kata at-tadhallul, merendah diri, yakni perbuatan ibadah itu sendiri. Al-muta'abbadu bihi maknanya perbuatan yang kita kata diibadahkan, kita menjadikan dia sebagai ibadah. Maknanya kata Syekh, kama qala Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah, sebagaimana yang diungkapkan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah, Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abdul Salam Al-Harrani Ibn Taymiyah rahimahullah, yang wafat pada 728 Hijrah. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah minal aqwali wal a'mali zahirati wal batinah, yakni ta'rif ibadah itu sendiri. Yang tadi, awal tadi makna ibadah, makna ibadah itu sendiri. Ini ta'rif ibadah, maknanya apa yang dilakukan oleh seorang yang merendahkan diri tadi, dengan apa kita kata, dengan melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya dengan penuh apa dia kecintaan dan juga ta'ziman, dengan pengagungan. Yang itu kita kata lebih pada perbuatan ibadah yang datang daripada pelaku ibadah. Yang kedua, al-muta'abbadu bihi ni maknanya ibadah yang dilaksanakan. Ibadah yang dilaksanakan. Dalam terjemahan dia kata apa? Perbuatan. Dia terjemah al-muta'abbadu bihi tu, dia terjemah apa? Sebelum ismun jami'un, kata nama yang meliputi ataupun mencakupi, likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, kata nama yang mencakupi setiap apa yang dicintai oleh Allah,
wa yardah, dan apa yang diredainya, minal aqwali wal a'mali zahirati wal batinah, daripada perkataan-perkataan dan amalan-amalan baik zahir dan batin. Baik zahir dan batin. Kemudian Syekh terus bagi contoh. Bil misal, saya tadih bil misal, maknanya akan jelas dengan contoh. Misalu zalika as-salatu fa fi'luha ibadah wa huwa ta'abbud. Contohnya solat, maka perbuatan melaksanakan solat itu ibadah. Wa huwa ta'abbud. Itu ta'abbud. Faham tak? Solat tu ibadah, perbuatan melaksanakan solat, balik pada yang awal tadi, maknanya kita melaksanakan solat dengan penuh kerendahan, kehinaan, yakni dengan kita melaksanakan perintah-perintah yang Allah perintahkan dalam solat, dan kita menjauhi larangan-larangan yang Allah Ta'ala larangkan dalam solat. Itu maknanya. Wa huwa ta'abbud. Baik, wa nafsus salati ibadah wa huwal muta'abbadu bihi. Baik, pada salat itu sendiri dia ibadah, wa huwal muta'abbadu bihi. Yang ni balik, maknanya salat itu sendiri adalah ibadah, maknanya apa yang kita katakan salat itu termasuk dalam ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah minal aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batinah. Maknanya salat itu termasuk dalam kata nama yang menghimpunkan, yang mencakupi setiap apa yang dicintai oleh Allah dan diredai olehnya daripada perkataan-perkataan, amalan-amalan, sama ada zahir dan batin. Maknanya itu yang nak dimaksudkan oleh Syekh. Fa ifradullah bihadza tauhid an takuna 'abdan lillah wahdah tufriduhu bitadhalluli mahabbatan wa ta'ziman wa ta'abbaduhu bima syara'a. Baik, kat sini kata Syekh, maka mengesakan Allah dengan tauhid ini, maknanya apa? Antakuna abdan lillah, maknanya engkau menjadi hamba bagi Allah wahdah, dia sahaja, satu-satunya. Tufriduhu bitadhallul, maknanya kamu menunggalkan, mengesakannya dengan penuh kerendahan. Mahabbatan wa ta'ziman, dengan penuh kecintaan dan pengagungan. Wa ta'abbadahu bima syara'a, dan kamu mengabdikan diri kepadanya dengan apa yang disyariatkan. Bima syara'a, yakni salat tadi. Qala ta'ala, kemudian Syekh bawa dalil dalam surah Al-Isra ayat 22. La taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula. Dalam surah Al-Isra ayat 22. Baik. La taj'al ma'allahi ilahan akhar. Jangan kamu jadikan bersama Allah itu sembahan yang lain. Sembahan yang lain. Baik. Apa dia? La taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula. Baik, kata Al-Imam At-Tabari rahimahullah, dia mengatakan, yaqulu ta'ala dhikruhu li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baik, tafsir ayat ni, la taj'al ya Muhammad, jangan kamu jadikan wahai Muhammad ma'allahi syarikan, bersama Allah itu syarikan, yakni sekutu, fi uluhiyatihi wa ibadatihi. Fi uluhiyatihi wa ibadatihi. Siapa yang cakap uluhiyah ni? Imam Abu Ja'far Muhammad ibnu Jarir At-Tabari, yang wafat 310 Hijrah. Maknanya tauhid uluhiyah, istilah ni Syekh Uthaymin ke yang bawa? Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab ke yang bawa? Tidak. Al-Imam Abu Ja'far Muhammad ibnu Jarir ibnu Yazid At-Tabari, yang wafat 310 Hijrah. Murid kepada ashab Imam Asy-Syafi'i, antaranya Imam Al-Muzani, Nasir Madhab. Dan
rakan sepengajian dengan Imamul A'immah. Imamul A'immah siapa? Imam Ibn Khuzaimah. Maknanya Imam Ibn Jarir At-Tabari ni dia sepengajian dengan Ibn Khuzaimah. Ibn Khuzaimah Imamul A'immah, imam bagi segala imam dalam mazhab Syafi'i. Sebagai orang yang mendakwa semua mazhab Syafi'i kah? Tak agak kan? Ke semua mazhab? Baik. Sebagai orang yang mendakwa mazhab Syafi'i, dia kena tahulah. Jangan dia tahu ulama mutaakhirin je. Ashab Imam Syafi'i yang terawal dia tak kenal. Kemudian yang dia kenal hak orang panggil ulama, tapi bukan ulama. Dia tak kenal ulama yang terawal. Jadi ini kita kata tak boleh lah. Sebab itu kita kena tahu. Sebab itu Ibn Jarir At-Tabari dia kata apa? La taj'al ya Muhammad ma'allahi syarikan fi uluhiyatihi wa ibadatihi. Wahai Muhammad, jangan kamu jadikan bersama Allah sekutu dalam uluhiyahnya dan ibadahnya. Nampak tak pembahagian yang awal tadi? Iktibar. Ibarat yang pertama, nisbah kepada Allah, uluhiyah. Ibarat yang kedua, nisbah kepada makhluk, yakni perbuatan ibadah tu. Ubudiyah. Bila kita sebut ilahiyah, uluhiyah, maknanya dia hak, kita kata kita sandarkan kepada Allah. Maknanya kita akan nampak hak Allah. Bila kita sandarkan kepada makhluk, kita sebut ibadah, maknanya apa tanggungjawab kita? Yakni hak Allah ke atas kita. Yakni kita mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa yang Allah Taala perintahkan dan apa yang Allah cintai, apa yang Allah larang, yang disebutkan tadi. Baik. Jadi ayat ini, la taj'al ma'allahi ilahan akhar. Wahai Muhammad, jangan kamu jadikan bersama Allah sekutu dalam uluhiyahnya dan ibadahnya. Walakin akhlis lahu al-ibadah. Akan tetapi murnikanlah untuknya ibadah. Wa afrid lahul uluhiyah. Tunggalkanlah baginya uluhiyah. Fa innahu la ilaha ghairuh. Karena sesungguhnya tidak ada ilah, tidak ada sembahan selainnya. Tidak ada sembahan yang berhak disembah selainnya. Fa innaka in taj'al ma'ahu ilahan ghairah. Sesungguhnya jika kamu menjadikan bersamanya ada sembahan selainnya, wa ta'budu ma'ahu siwah, dan kamu menyembah bersamanya dengan selainnya, taq'uda madhmuman. Taq'uda madhmuman maknanya tasiru maluman. Kamu akan jadi orang yang tercela. Maluman. Tasiru maluman ala ma dayya'ta min syukrillah. Yani kamu akan menjadi orang yang tercela sebab kamu telah mensia-siakan kesyukuran kamu kepada Allah atas nikmat yang telah Allah berikan kepada kamu daripada nikmat-nikmat. Wa tasyiruka syukri ghairi min aw man aulaka al-ma'ruf. Dan kamu telah menjadikan kesyukuran itu, berterima kasih itu, kamu telah jadikannya kepada selainnya. Wa fi isyrakika fil hamdi man lam yushrikhu maaf, dekat sini dia kata wa fi isyrakika fil hamdi man lam yushrikhu fin ni'mati alayka ghairah. Maknanya dalam perbuatan kamu mensyirikkan Allah itu yang tak sepatutnya kamu sekutukannya, kerana dia bukan selain dia yang bagi nikmat kat kamu, Allah yang bagi nikmat kat kamu, tiba-tiba kamu buat syirik. Maknanya kamu kufur nikmat lah. Kamu tak syukur nikmat. Allah yang cipta kamu, Allah yang bagi kamu nikmat, tapi tiba-tiba kamu syirik. Kamu sekutukan dia dalam ibadah. Maka itu dimaksudkan dengan apa? Fataq'uda madhmuman ay fatasiru maluman. Makhdhula ay qad aslamaka rabbuka liman baghaka aw liman baghaka sawa.
wa idza aslamaka rabbuka alladhi huwa nasiru awliyaihi lam yakun laka min dunihi wali yansuruka wa yadfa'uka. Maknanya Allah Subhanahu wa taala akan tinggalkan kau. Makhdhula maknanya Allah akan biarkan kau dengan sembahan kau. Allah takkan jadi wali kau. Berat kalau kita buat syirik. Siapa yang buat syirik, Allah akan tinggalkan dia. Allah akan tinggalkan dia. Makhdhula maknanya Allah akan tinggalkan dia bersama dengan apa yang disembah. Allah akan tinggalkan dia dengan apa yang disembah. Maknanya Allah takkan tolong dia. Allah takkan lindung dia. Allah takkan bela dia. Allah takkan bantu dia. Ini ancaman untuk orang yang buat syirik. Sebab itu kita tengok dalam sejarah. Kita tengok orang hari ni bila dia cerita tentang sejarah, kadang-kadang dia lupa. Kan, dia kata kita dulu pejuang-pejuang kita ni dulu hebat gini-gini. Okey, tak apalah, kita pun taklah kata tak hebat. Kita setuju juga hebat. Tetapi adalah benda yang tak betul. Contohnya ketika perang memakai tangkal. Jadi macam mana nak menang dengan Portugis? Macam mana nak menang dengan Britain? Silap-silap Britain dengan Portugis tu lebih tauhid daripada apa? Orang Melayu yang kalah. Tak, kita kadang-kadang orang zaman sekarang ni dia nak, kita tahu dia nak cari sejarah yang lalu, dia nak berbangga dengan sejarah nenek moyang. Tak ada masalah. Tetapi letakkan pada tempatnya. Kadang-kadang kita tengok dia tak sedar. Kan? Dia kata dia nak ajak balik buat benda-benda yang syirik tu. Dia tak tahu sebab syiriklah kita kalah dengan Portugis. Sebab khurafat lah, sebab benda-benda syirik itulah kita dijajah. Kan? Oh, kalau sembang kemas, kerih terbang, ini terbang, itu terbang, semua terbang. Kan? Propaganda. Tetapi kenapa, persoalannya kenapa kita kalah? Kenapa kalah? Kan? Maknanya tak menang. Dan sampai sekarang pun kita masih dijajah. Pemikiran dijajah. Undang-undang masih lagi ikut undang-undang penjajah. Tetapi kita tak sedar diri. Sepatutnya muhasabah. Tengok apa yang kekurangan yang telah dilakukan oleh generasi yang telah lalu, kita takkan ditanyakan. Kita akan ditanyakan dengan apa yang kita lakukan. Tilka ummatun qad khalat. Setiap umat itu dia dah berlalu, nasib dia dah berlalu. Laha ma kasabat, bagi mereka apa yang bagi umat itu apa yang mereka usahakan. Walakum ma kasabtum, kita ni akan dipertanggungjawab dengan apa yang kita usahakan. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, dan kita takkan dipertanggungjawab atas apa yang dilakukan oleh orang yang telah lalu. Maknanya kita pandang ke depan apa yang kita nak buat hari ini. Wallahul musta'an. Sebab itu kita kata kadang-kadang kita pelik dengan orang-orang yang nak ajak kepada sejarah ni, tapi dia ajak kepada sejarah yang kelam, sejarah yang gelap. Kan? Akhir sekali dia nak hidupkan balik benda-benda khurafat, benda-benda syirik ni yang kita kata itulah punca kita jatuh. Tak menang-menang. Wallahul musta'an. Baik. Jadi balik pada apa yang diungkapkan oleh Syekh. Jadi ayat dalam surah Al-Isra ayat 22 tadi Allah kata fataq'uda madhmuman makhdhula. Makhdhula ni maknanya apa? Akan ditinggalkan. Allah Subhanahu wa taala akan biar, Allah akan serahkan nasib orang yang mensyirikkannya dengan sesuatu tu pada diri dia sendiri. Makna dengan apa yang disyirikkan. Sebab itu bahaya kalau Allah Taala biarkan kita. Sebab itu dalam zikir pagi yang kita selalu baca, apa dia? Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfat ain. Bila kita baca itu, kita tak boleh rasa kita ni cukup tanpa bantuan dan bimbingan Allah, tanpa petunjuk daripada Allah. Tak boleh. Walau sedetik. Tarfat ain. Walau sebab sekelip mata. Sekelip mata pun tak boleh kita anggap kita ni
boleh terkeluar daripada bimbingan, bantuan, petunjuk, hidayah, taufik daripada Allah. Sebab itu Nabi SAW ajar kita sentiasa berserah kepada Allah dalam setiap keadaan. Jangan serahkan nasib kita pada diri kita sendiri. La takilni ila apa dia? Nafsi, pada diriku sendiri. La takil, yakni hadhi wa nasibi, yakni nasibku pada diriku sendiri. Sebab itu kita kena faham. Baik, kemudian kata Syekh, wa qala ta'ala, Syekh bawakan dalil yang berikutnya, alhamdulillahi rabbil alamin. Baik, segala puji bagi Allah Rabbil alamin, Tuhan sekalian alam. Fawasfuhu subhanahu bi annahu rabbul alamin kata'lili li thubutil uluhiyati lah. Jadi Allah menyifatkan dirinya bahawasanya dia adalah Tuhan sekalian alam. Kata'lili li thubutil uluhiyati lah, sebagai bentuk ta'lil. Ta'lil ni maknanya Allah Ta'ala nak sebut sebab yang menjadikan dia berhak untuk diibadahi. Sebab apa? Sebab dia Tuhan. Sebab dia Tuhan bagi sekalian alam, pemilik sekalian alam, pengurus tadbir sekalian alam, pencipta sekalian alam. Ta'lil li thubutil uluhiyatillah, kerana tetapnya uluhiyah itu, yakni hak peribadatan baginya. Fahuwal ilahu li'annahu rabbul alamin. Jadi Allah Ta'ala dia adalah sembahan, satu-satunya sembahan. Kerana apa? Kerana dia Rabbul Alamin. Kerana dia yang mencipta alam, seluruh alam, dia yang memiliki seluruh alam, dan dia yang mengurus tadbir seluruh alam. Ta'lil, itu disebut apa dia, kita kata sebab. Jadi kalau kata kenapa kita sembah Allah? Sebab Allah je. Allah je yang cipta seluruh alam. Kan? Baik. Wa qala ta'ala, firman Allah Ta'ala, ya ayuhan nas su'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum. Firman Allah Ta'ala, wahai manusia, u'budu rabbakum, sembahlah kalian Tuhan kalian. Rabbakum ay khaliqakum, wa mudabbirakum wa malikukum, wa malikakum. Sembahlah pencipta kamu, sembahlah pengurus tadbir urusan kamu, sembahlah apa? Pemilik kamu, yang memiliki kamu. Allazi khalaqakum, yang menciptakan kamu, walladzina min qablikum, dan orang-orang yang sebelum kamu. Baik, kemudian kata Syekh, fal munfaridu bil khalqi huwal mustahiqqu lil ibadah. Maknanya yang satu-satunya, yang esa, yang tunggal dalam penciptaan, yang mencipta makhluk, dialah yang berhak untuk diibadahi. Itu maknanya. Kan? Fal munfaridu bil khalqi huwal mustahiqqu lil ibadah. Ini apa? Ta'lil, kita kata alasan, sebab. Kenapa Allah sahaja yang kita sembah? Sebab dia Tuhan sekalian alam, dan dialah yang satu-satunya yang mencipta alam ini, yang memiliki, yang mengurus tadbir alam ini, dialah yang berhak untuk diibadahi. Nabi Muhammad boleh tak kita sembah dia? Tak boleh lah, pasal dia bukan Tuhan. Kan? Tak boleh. Wali Songo ke, wali Naubah ke, wali apa ke, bolehkah kita sembah dia? Bolehkah kita minta tolong dekat dia dalam keadaan dia tiada di hadapan kita? Dia ghaib, mayitin, mati. Tak, dia yang berhajatkan doa kita. Bukan kita berhajat pertolongan daripada dia, sebab dia sendiri mati. Kan? Dia tak berhak untuk diibadahi. Tuan guru, berhakkah kita ibadahkan diri kita kepada dia? Tak berhak. Kan? Walaupun memang ada, Allah Ta'ala namakan guru ni, Allah Ta'ala namakan dalam Quran, Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Kahfi, wa idh qala Musa li fatah. Ingatlah ketika Musa mengatakan kepada fatahu. Fatahu maknanya hambanya. Tapi adakah maksud hambanya itu maknanya hamba yang dimiliki oleh Musa? Siapa hamba yang Allah Ta'ala sebut tu? Fatahu tu kita terjemah kata hamba. Ingatlah ketika Musa berkata kepada hambanya.
Hambanya itu adalah Yusha' bin Nun. Bukan hamba tau. Tilmith, anak murid. Fatahu maknanya, bahasa dia kita kata hamba lah Fatah. Tapi kita tak sebut hamba yang dimiliki oleh Musa, sebab Yusha' bin Nun anak murid Nabi Musa. Dan Yusha' bin Nun sebagaimana dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari adalah Nabi. Nabi syaratnya nak jadi Nabi dia tak boleh hamba. Dia mesti merdeka. Tak ada Nabi yang diutuskan oleh Allah dia daripada hamba sahaya. Tak boleh. Yusha' bin Nun Nabi Bani Israel lepas Nabi Musa. Jadi menunjukkan, ayat tu menunjukkan Nabi Musa dengan Yusha' bin Nun, Nabi Musa adalah guru, Yusha' bin Nun murid. Tapi Allah kata, wa idh qala Musa li fatah, berkata Musa kepada hambanya. Apa maksud dia? Sebab itu Al-Imam Al-Udfuwi rahimahullahu ta'ala diistimbatkan daripada ayat itu, maksudnya murid kat situ menjelaskan, Allah menjelaskan apa dia, seorang murid itu dia perlu menghormati guru. Sebab itu sabit daripada perkataan salaf, terangnya tak salah Waqi' ataupun Syu'bah, dia kata kullu man sami'tuhu min hadithin fa ana lahu abduhu, atau dia kata kullu man sami'tu minhu hadithan fa ana lahu abdun. Setiap orang yang aku mendengar satu hadis daripada dia, maka aku baginya adalah hamba. Maksudnya aku berkhidmat untuk dia, aku menghormati dia. Tapi bukan maksud aku milik dia. Kalau siapa yang kata maknanya kalau dia belajar dengan seorang tuan guru ni, dia jadi hamba milik tuan guru, ni sesat lah. Yang ni ada dalam ajaran sesat lah. Maknanya anak murid dimiliki oleh tuan guru. Sampai tahap murid duduk depan tok guru, tak boleh tegur apa-apa langsung. Hatta kalau tok guru buat salah pun tak boleh tegur. Dalil pun tak boleh tanya. Dalil pun tak boleh tanya. Betul? Duduklah di hadapan guru seolah-olah seperti mayat. Itu dalam kitab-kitab mereka. Dalil pun tak boleh tanya. Kalau nak tegur guru pun tak boleh. Kalau tok guru tu sampai dalam kitab-kitab sufi disebutkan, kalau kita nampak tok guru tu minum arak, sangka baik lagi. Sebab karamah. Hakikatnya bukan arak. Itu sebenarnya adalah arak yang ada dalam syurga. Dia takwil. So dia suka takwil. Atau susu, dia kata kamu nampak je macam arak, tapi sebenarnya dia adalah teh Arab. Color sama, dia kata. Baik, jadi tak betul. Maknanya kita kata hubungan antara guru dengan murid, dia tak boleh jadi, murid tu dia takkan jadi hamba bagi guru. Tetapi apa yang Allah maksudkan ialah menghormati. Fa ana lahu abdun wa idh qala Musa li fatah, maknanya Yusha' bin Nun dia berkhidmat untuk gurunya ketika itu Nabi Musa alaihi salam. Dan bukan Nabi Musa memiliki dia. Sebab ada orang dia kata, sebab kita kena faham ke, ada orang-orang yang dia taksub dengan guru ni, dia akan bagi dalil tu. Nampak? Dia kata, kamu kalau dah belajar dengan tok guru ni, kamu kena jadi hamba dia. Ini dalil dia. Kalau kita tak boleh jawab, kita pun, betul lah dalam Quran kata. Dia bagi dalil juga, tapi dalil tak kena. Cara lain dia faham. Itu faedah lah. Faedah untuk kita. Maknanya kita kena tahu lah. Jadi kalau kita belajar, insya-Allah lah, kalau kita belajar guru kita tu ahli sunnah, manhajnya sejahtera, dia takkan jadikan kita hamba dia. Tapi selalu yang kita dengar, guru-guru yang sesat ni dia akan jadikan hamba lah. Sampai anak murid tu tak boleh tegur langsung. Itu jadi last kali dia jadi taksub pada tuan guru, tok guru tadi, sampai tak boleh tegur langsung. Tanya dalil pun tak boleh. Tanya dalil pun dianggap sebagai tidak beradab. Ni susah, payah. Tak boleh tanya langsung. Wallahul musta'an. Baik, itu berkenaan dengan kita kata apa?
faedah kita sebut tentang ibadat tadi, hamba tadi. Baik, kemudian kata Syekh, idh minas safahi an taj'al al-makhluqa al-hadith al-ail lil-fana' ilahan ta'buduhu. Kerana apa? Kerana termasuk Syekh kata di sini, lepas pada Syekh kata fal munfaridu bil khalqi huwal mustahiqqu lil ibadah. Yang tunggal dan satu-satunya yang mencipta, dialah yang berhak untuk diibadahi, kerana termasuk daripada kebodohan. Idh minas safahi. As-safah maknanya kebodohan lah, kita terjemah kebodohan. Yakni meletakkan sesuatu pada bukan tempatnya. Yakni kebodohan yang bermakna kezaliman. Safah. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah. So Allah kata, Allah istiharkan, orang yang, barang siapa yang membenci, tidaklah ada yang membenci ajaran Ibrahim, millata Ibrahim, yakni ajaran tauhid, melainkan dia memperbodohkan diri dia sendiri. Maknanya kalau siapa yang tak mau ikut tauhid, dia nak pilih syirik juga, dia orang yang bodoh. Siapa kata? Allah kata. Bukan ustaz kata. Lagi dia marah pula kan. Illa man safiha nafsah wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah. Allah kata memperbodohkan diri dia, menzalimi diri dia sendiri. Kita tengok ayat tu dalam nak bagi tahu ulama ahli sunnah, ungkapan yang mereka gunakan pun ada dalil. Setiap ungkapan yang mereka ungkapkan ada dalil dalam Quran. Nak bagi tahu berkatnya perkataan mereka. Sampai nak bagi tahu Syekh Utsaimin, ini contoh dia kan, dalam ungkapan dia sendiri ada dalil. Sebab apa? Sebab mereka berdalilkan daripada Quran dan Sunnah. Mereka menjadikan Al-Quran dan Sunnah sebagai petunjuk. Siapa yang man ammara al-Quran was sunnah fa kalamuhu as-sunnah. Wa man ammara ghaira dhalika fa kalamuhu al-bid'ah. Ada satu perkataan ulama salaf, dia sebut barang siapa yang menjadikan Al-Quran dan Sunnah sebagai pemimpin dia, sebagai imam dia, maka perkataan dia pun akan keluar dan akan terbit daripada perkataan dia Sunnah. Barang siapa yang menjadikan selain Quran dan Sunnah sebagai imam, maka perkataan dia akan terbit daripada perkataan dia bid'ah. Nampak? Sebab itu kita, kalau kita tengok apa, penting nak kena pilih guru. Inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Mesti ambil daripada orang yang betul-betul mengaji. Mengaji bukan mengaji ijazah apa? Ijazah kita kata cencaluk lah apa benda kan. Pelik-pelik tu. Ijazah yang betul-betul ijazah lah. Maknanya yang diakui oleh ahli ilmu. Tak kira lah ijazah dalam bentuk apa. Yang sahih lah. Quran dan Sunnah. Itu yang paling penting. Maka akan keluar daripada mulut dia, akan keluar daripada tulisan dia Quran dan Sunnah. Akan keluar petunjuk. Itu tanda-tanda, itu antara ciri-ciri kita nak pilih guru. Kan? Maknanya supaya kita faham. Kita boleh bezakan. Baik. Jadi kata Syekh, tadi dalam kita sebut tadi ayat dalam surah Al-Baqarah ayat 130. Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah. Walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas salihin. Baik. Kata Syekh lagi, kerana termasuk daripada kebodohan, yakni engkau menjadikan makhluk yang baru dicipta, yang maknanya yang bukan Tuhan, yang pengakhirannya adalah kepada al-fana', yakni kemusnahan. Pengakhiran bagi makhluk tu dia akan musnah. Maka adalah kebodohan engkau menjadikan makhluk yang akan musnah itu sebagai Tuhan yang disembah ataupun ilah yang disembah, sembahan yang kau sembah. Fahuwa fil haqiqati lan yanfa'uka la bi ijadin wala bi i'dadin wala bi imdadin. Sedangkan dia pada hakikatnya
tidak memberikan manfaat kepadamu. La bi'ijad, tidak menciptakan kamu, wala bi'idad, tidak menyediakan kepada kamu rezeki, nikmat, wala bi'imdad, tak memberi pertolongan kepada kamu di saat kamu susah. Faminas safah, maka termasuk daripada kebodohan, an ta'ti ila qabri insan sara ramiman tad'uhu wa ta'buduh. Termasuk daripada kebodohan engkau mendatangi kubur seorang insan yang telah jadi apa? Tanah, yang telah jadi debu, yang telah hancur. Tad'uhu wa ta'budu, kau menyerunya dan kau menyembahnya. Wa huwa bihajatin ila du'aika, sedangkan dialah yang berhajat kepada doamu. Wa anta lasta bihajatin ila an tad'uh, dan kau tidak berhajat pun sebenarnya untuk menyerunya, berdoa, minta daripadanya. Fa huwa la yamliku li nafsihi naf'an wala darran, fa kaifa yamlikuhu li ghairihi. Sedangkan dia, yakni sahib kubur itu, tidak memiliki dirinya sendiri, yakni dapat memberikan manfaat kepada dirinya sendiri, tidak juga memudaratkan. Bagaimana dia nak memiliki mudarat dan manfaat itu kepada orang lain? Dia nak bagi mudarat dan manfaat, tak boleh. Sedangkan hari-hari ada orang tukang cuci dia punya kubur, dia tak boleh bangkit daripada kubur untuk cuci kubur dia sendiri. Tapi kalau cerita zaman lah ni, khurafat ni boleh jadi dia buat cerita lah. Dia kata keluar daripada apa, kubur, bukan yang dulu yang cerita tu apa, mandi sendiri, mandi jenazah sendiri. Siapa? Dia ada dulu cerita masyhur. Dia kata siapa? Imam Ghazali ke apa dia kata. Dia kata mati dah kan. Dia bangkit sendiri, dia mandi jenazah ni. Cerita kartun tu. Tak, apa punya agama lah macam tu kan. Sebab tu kita kata orang gelak aja dengan, kalau macam mana orang nak masuk Islam? Orang yang kafir pun gelak lah kalau dengar. Allah musta'an. Sebab tu kita kata dia sendiri kena apa? Kan kalau kubur, kalau apa, makam ke apa kan, dia sendiri kena ada maintenance. Nak kena bersih, kena cuci. Dia tak boleh bangkit sendiri. Tapi tiba-tiba kau pergi dekat kubur wali, kau pergi minta dekat dia. Itu kata Syekh, faminas safahi, termasuk daripada kebodohan. Kan? Tapi depa kata apa? Oh tak, ini tak hormat wali. Tak hormat wali pula kan. Dia tak hormat Allah, dia tak sedar. Kan? Wa hadzal qismu kafara bihi wa jahadahu aktsarul khalqi. Bahagian tauhid inilah, kata Syekh, dikufuri, yakni apa, wajahadahu, diingkari, ditolak, tidak diterima, aktsarul khalqi, oleh majoriti, ramai manusia. Wa min ajli dzalika arsalallahu rusula, dan atas sebab itulah Allah mengutuskan rasul-rasul. Maknanya pembahagian tauhid pada bahagian yang kedua ini, tauhid uluhiyah, inilah ramai manusia daripada zaman Nabi Nuh alaihi salam sampailah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan, ditolak oleh ramai manusia. Itu maksud aktsarul khalq, yang menolaknya. Baik. Sebab itulah Allah mengutuskan rasul. Wa anzala alaihimul kutub, dan Allah menurunkan kepada mereka kitab-kitab. Qala Allah Ta'ala, firman Allah Ta'ala, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Firman Allah Ta'ala, tidaklah kami utuskan sebelummu, min qablika ya Muhammad, sebelummu wahai Muhammad, min rasulin, daripada rasul, seorang rasul, melainkan kami telah mewahyukan kepadanya, annahu la ilaha illa ana fa'budun, bahwasanya tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan aku, fa'budun, sembahlah, maka sembahlah aku. Yakni tauhid uluhiyah, tauhid ibadah, ubudiyah. Wa ma'a hadza fa atba'ur rusul qillatun. Walaupun demikian, walaupun apa, diutuskan rasul itu silih berganti, maka pengikut-pengikut rasul itu sangat sedikit. Maknanya sedikit ni setiap, maknanya nak bagi tahu pada setiap zaman. Makna setiap zaman nak dibandingkan dengan orang yang sesat tu lebih ramai. Lebih ramai yang sesat tu. Lebih ramai yang syirik.
Qala alaihi salatu wassalam. Kata Nabi SAW, fara'aitu an-nabiyya wa ma'ahu rahtu, wan nabiyya wa ma'ahu ar-rajul wal rajulan, wan nabi wa laysa ma'ahu ahad. Nabi SAW dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari, ketika Nabi diperlihatkan umat-umat pengikut Rasul, maka Nabi kata, aku melihat ada Nabi yang bersamanya ar-raht. Ar-raht ni maknanya 3 orang sampai 10 orang. 3 ke 10 orang macam tu. Atau 9, 3 ke 10 orang macam itulah. Pengikut dia hanya sikit je. Ar-raht. Baik, ada Nabi yang bersamanya seorang dan 2 orang saja. Maknanya zaman diutuskan Nabi tu 2 orang pengikut je. Wan nabi wa laysa ma'ahu ahad. Ada Nabi yang tak ada pengikut. Seorang pun tak ada. Subhanallah. Sebab itu kita katakan, hadis ini menjelaskan kepada kita, yang pertama sekali, kita tidak perlu merasa sedih dengan sedikitnya yang berada di atas kebenaran. Jangan rasa sedih. Sebab itu kata Sufyan bin Uyainah ataupun Fudail bin Iyad ataupun Sufyan bin Uyainah, sama ada 2 tu. Uslukus sabil. Jalanlah. Tempuhilah jalan. Wala tastauhishu min qillati ahlihi. Jangan kamu rasa takut, jangan kamu rasa terasing. Jangan kamu rasa putus asa disebabkan sedikitnya pengikut kebenaran. Pengikut yang mengikut jalan kebenaran. Lepas tu kita kata, ada, kalau kita tengok dalam masail yang kita akan masuk nanti dalam bab yang berikutnya, nanti akan datang pengarang kitab tauhid akan bawakan masail. Antaranya, hadis ini memberi kita pengajaran supaya jangan kita merasa lemah bila kita melihat sedikitnya orang yang berada di atas petunjuk. Dan dalam masa yang sama juga, jangan kita rasa terpedaya bila ramainya pengikut ataupun ramainya orang yang kita sangka berada di atas kebenaran. Maknanya, ialah memanglah kadang-kadang orang yang dia selia konten dakwah ni, memanglah dia kena tengok juga view apa semua. Tapi ini motivasi untuk dia. Jangan disebabkan oleh apa? Yang tengok kuliah asatizah sunnah itu sedikit, lalu kita berasa putus asa. Rasa tak syok lah. Kan? Rasa macam sempit dada. Jangan. Kan? Bila tengok ahli bid'ah, ramai. Kan baru-baru ni ada orang buat comparison. Dia kata ahlul bid'ah dengan Tok Bomoh tu dengan apa? Dengan seorang ustaz. Kan hak tu 70k berapa? Ramai. 100,000. Yang ustaz yang bawa ajak sunnah, ajak hadis sahih ni sikit je. Ratus-ratus je. Oh, ini menunjukkan hak Tok Bomoh ni betul. Senang. Kalau macam tu neraca kebenaran, Nabi Muhammad SAW tengok Nabi yang tak ada pengikut tu tak betul lah. Betul? Kan? Nabi Nuh AS berdakwah 950 tahun. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Tidak beriman bersama dengannya kecuali sedikit. Sampai dalam riwayat tafsir sebutkan, ada yang kata hanya 80 orang. Ada yang kata 8 orang saja. 950 tahun kot. Sebab itu cerita yang Nabi SAW cerita dekat kita ni, apa yang kita boleh dapat faedah? Jangan merasa putus asa bila kita melihat kebenaran itu tidak diikuti oleh ramai orang, atau sedikit sahaja orang yang berada di atas kebenaran. Jangan kita rasa terpedaya dan jangan kita rasa putus asa. Sebaliknya, kita optimis. Kita optimis dengan kita menyampaikan kebenaran. Menyampaikan kebenaran tak kira sikit atau ramai, maka Allah Ta'ala akan jadikan keberkatan pada yang sedikit itu. Buat apa kalau ramai semuanya sampah? Kan? Buih-buih di lautan. Buat apa? Kan? Lebih baik sedikit
tetapi berkualiti. Kan? Fakam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biiznillah. Berapa ramai kelompok yang sedikit dapat mengalahkan kelompok yang ramai dengan izin Allah. Kan? Maknanya kalau mereka nak main apa kita kata numbers ni, tak cerdik. Kan? Awak tak compare dengan orang duk menari, orang menyanyi tu. Tu lagi ramai. Atau kalau kita nak ikut ramai tak ramai, itu bukan neraca kebenaran. Sebab itu kita kata hadis ini, kata Syekh, فأتباع الرسل قلة قال عليه الصلاة والسلام فرأيت النبي ومعه الرهط والنبي معه الرجل والرجل والنبي وليس معه أحد. Maka kita dapat faedah dari sini, kita tak boleh merasa putus asa dalam dakwah ini. Kita bukan tengok pada bilangan. Yang penting adalah tanggungjawab kita menyampaikan. Baik. Tanbih. Kemudian Syekh memberikan tanbih di sini, peringatan. Sedikit peringatan. Minal ajabi anna aktharal musannifin fi ilmi tauhid minal mutaakhirin yurakizuna ala tauhidur rububiyyah wa ka'annama yukhatibuna aqwaman yunkiruna wujudar rabb wa in kana yujadu man yunkiru rabb lakin ma aktharal muslimin alwaqi'ina fi syirkil ibadah. Syekh tambah dekat sini. Dia kata termasuk daripada perkara yang sungguh mengkagumkan ataupun perkara yang menghairankan, kita kata perkara yang ajaib, ramai di kalangan penulis-penulis dalam ilmu tauhid. Yang ini Syekh merujuk kepada di kalangan mutaakhirin. Mutaakhirin ini mereka yang telah terpalit dengan ilmu kalam. Itu maksud dia. Maknanya semua asnaf yang membahaskan ilmu akidah, ilmu tauhid ni berdasarkan ilmu kalam. Dan ini dinaskan oleh Al-Qadi Abul Abbas Ibn Suraj Asy-Syafi'i, Syekhul Syafi'iyah fil Baghdad, yang wafat tahun 306 Hijrah. Al-Qadi Ibn Suraj dia menaskan, dia sebut tauhid ahli sunnah, tauhid orang Islam menyeru kepada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Adapun tauhid ahlul kalam, mereka membincangkan tentang arad, membincangkan tentang istilah-istilah ilmu kalam. Ini dinaskan oleh Al-Imam Abul Qasim Al-Asbahani rahimahullah dalam kitabnya Al-Hujjah fi Bayanil Mahajjah, dan demikian juga dalam kitab-kitab akidah yang lain menyebutkan berkenaan dengan nas perkataan Ibn Suraj. Ibn Suraj ni ulama besar mazhab Syafi'i, tabaqat yang kedua atau ketiga ashab Syafi'i. Dia berguru dengan anak-anak murid Imam Al-Muzani, murid kepada Imam Asy-Syafi'i. Maknanya antara dia dengan Imam Asy-Syafi'i ada seorang guru, yakni ada dua orang, maknanya Al-Muzani dan Al-Anmati. Al-Anmati ni maknanya Al-Anmati ni anak murid kepada Al-Muzani, Al-Muzani anak murid kepada Asy-Syafi'i. Ibn Suraj dia dah bagi tahu awal dah. Bukan ulama Asy'ariyah, ulama mazhab Syafi'i, ulama besar, qadi, Syekhul Syafi'iyah fil Baghdad fi asrihi. Itu pun dia duk kata majoriti ulama Asy'ariyah. Tak betul. Qadi Ibn Suraj ni juga ada dalam tulisan beliau juz'un fihi ajwibatun ataupun ajwibatun fihi ajwibatun fi usuluddin. Satu risalah. Beliau mengingkari takwil Asy'ariyah dengan nas perkataan beliau. Wala naqulu bi ta'wilil mu'tazilati wal asy'ariyati wal mujassimati wal musyabbihati wa kata wa kata wa kata disebut. Dan kita tidak mengikut takwil Asy'ariyah, dia kata. Qadi Ibn Suraj wafat 306 Hijrah. Awal. Macam mana dia kata semua ulama Syafi'i Asy'ariyah? Ini tipu. Dusta. Kan? Baik, ini kena juga Asy'ariyah. Baik. Kita kata Asy'ariyah yang ni lah, yang kita kata yang lawan sunnah ni. Ada Asy'ariyah yang tak lawan sunnah, yang dia nak ikut sunnah. Asy'ariyah yang ambil usul Jahmiyah, Asy'ariyah yang nak ambil usul Ahlul Hadis, kita tak ada masalah. Tapi Asy'ariyah yang ramai hari ini yang dia dah ambil usul Jahmiyah, itu
Tu kita bezakan. Kan? Kita tak zalim. Tapi hak Jahmiyah ni kita betul-betul kena tambih. Sebab dia menafikan sifat-sifat Allah. Terus. Wallahu musta'an. Baik. Jadi kata Syekh, kata ramai di kalangan penulis-penulis dalam ilmu tauhid, di kalangan mutaakhirin, yakni ahlul kalam, iaitulah Mu'tazilah, Asy'ariyah, Maturidiyah, semualah, semua yang menjadikan paksi perbahasan tauhid dan akidah mereka itu dengan perbahasan ilmu kalam. Termasuklah di negara kita. Tak percaya, tengok kitab tauhid yang dia ajar, okey, berapa lama dia punya usia dia. Kitab yang paling lama. Cuba cek, cuba cari, cuba buat research. Kitab kuning. Kan? Berapa lama? Bandingkan dengan usia kitab-kitab yang dibawa oleh ulama-ulama salaf. Mana lagi senior? Mana lagi tua? Itu yang jadi masalah. Kecelaruan dalam memahami garis masa pun satu masalah juga. Itu yang jadi dia kata ulama di tanah Melayu ni lebih alim. Padahal lewat dah. Kan? Lebih alim daripada ulama yang ada di tanah Arab dia kata. Kan? Kita kena ikut apa? Islam Nusantara. Dia jadi Nusantara lah sekali, Nusantara. Versi Nusantara. Ulama tanah Melayu berijma'. Ulama tanah Melayu je ke? Tanah Melayu ni besar mana? Kan? Jadi dia membataskan ulama tu hanya pada tanah Melayu. Ni zalim. Dia kata ulama-ulama pondok aja. Ni zalim. Kan? Kita tak nafikan, kita menghormati. Ada je ulama-ulama pondok yang ikut sunnah. Tapi yang melampau bila dibatalkan, dia kata kebenaran ni hanya ada di sini saja. Tak betul lah. Kan? Baik. Sebab itu kata Syekh, yurakizuna ala tauhid rububiyah. Mereka hanya memberi fokus pada perbahasan tauhid rububiyah. Kan? Macam mana nak isbat kewujudan Allah. Seakan-akan mereka bertemu ataupun berbicara dengan kaum-kaum yang mengingkari kewujudan Tuhan, walaupun memang ada kewujudan orang yang menafikan kewujudan Tuhan tu memang ada, kata Syekh Utsaimin. Tetapi apa yang paling ramai berlaku pada realitinya dalam kaum muslimin, pada realitinya adalah berlakunya di dalam kaum muslimin itu syirik dalam ibadah. Last sekali, syirik dalam uluhiyah, syirik dalam ibadah, dia pandang sebelah mata je. Nampak? Itu kesan dia. Walihada, kata Syekh, walihada yanbaghi an yurakkiza ala hadha an-naw' min at-tauhid hatta nukhrija ilaihi haula'il muslimin alladhina yaquluna bi annahum muslimun wa hum musyrikun wa la ya'lamun. Sebab itulah hendaklah menjadi tanggungjawab kita, kata Syekh, memberi fokus pada jenis tauhid yang ini. Yang ini tauhid para nabi dan rasul. Ni kita kata tauhid uluhiyah ni tauhid yang diutuskan para nabi dan rasul, termasuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini tauhid ahli sunnah sebagaimana yang dinaskan oleh Imam Qadi Abul Abbas Ibn Suraij Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Dan sehingga kita dapat mengeluarkan mereka itu yang mereka ilahi haula'il muslimin, yang mereka orang-orang Islam itu yang mereka menyangka, mereka mengatakan bahasanya mereka itu Islam, sedangkan mereka terjebak dalam kesyirikan dan mereka dalam keadaan mereka tidak sedar, tidak ketahui. Maknanya tanggungjawab kita dakwah. Tanggungjawab kita berdakwah. Supaya mereka, kita kata apa, mendapat peringatan. Mendapat peringatan dan supaya mereka sedar akan apa yang mereka terjebak itu adalah dalam perkara-perkara yang boleh mengeluarkan mereka daripada Islam, menjatuhkan mereka dalam kesyirikan sedangkan mereka tidak ketahui. Maknanya tambih ni maknanya apa dia kita kata peringatan Syekh kepada kita. Dan kita berhenti sekat situ. Naktafi bihadzal qadar. InsyaAllah kita akan sambung pada kelas akan datang membahaskan pembahagian yang ketiga daripada tauhid. Bahagian tauhid, iaitulah tauhidul asma'i was sifat. Tauhid
pada nama-nama Allah dan juga sifat-sifat, pada nama-nama dan sifat Allah, insya-Allah pada kelas yang akan datang. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati apa yang kita sampaikan, menjadikan ilmu yang kita pelajari ini akan menjadi hujah yang akan membela kita di hadapan Allah Taala, bukan mendakwa kita di hadapan Allah Taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.